jam daripada tadi. Itu Kuantan Tower. Kuantan 188. I see. Kuantan Tower 188. This is the main entrance. Ada skywalk. Dia kata waktu beroperasi tapi hari ni tutup. Kenapa pula tutup? Guna pintu depan pula dah. Okey, kita cari pintu depan. Ramai orang menunggu nak naik Kuantan Tower. There you go, Kuantan. And here you have Love Lock. Oh, ni kena beli ya. Eh. Orang love kena beli. Situ nampak ada renovation. Sila guna pintu utara. Macam-macam aktiviti. 98 ringgit for the skywalk. Not bad. Okay, ni dia punya counter untuk Kuantan 188. Dekat sini you boleh beli menggunakan visa dekat sini. Okay, ada dua. Sana boleh gunakan cash. Ini kalau nak ambil gambar. And that's your entrance to the Sky Tower. Okay guys, maybe next time kita kena sana ada electric motor dengan electric train for the kids. Okay guys, boleh bawa anak-anak main kat sini. So ada kick top. Bapak-bapak boleh naik atas sana.
Okay, you need it. Cookie. Kuantan Tower. Cantik. Kita nak pergi sana sekejap.